kena buat ni dulu, kosong. Lepas tu nanti kosong, lepas tu nanti ada error, lepas tu kena slide laju-laju supaya dapat 180 sikit. Oh, dia lebih sikit eh? Ha. Ha, itu aku buat. Itu aku buat pun macam tak lepas. Memang lah macam 21 macam 21,000. Nak Pokemon kena banyak max lah. Eh tu tak ni, turunkan. Tolak. Alright. Kau move Pokemon kau ingat? Eh, move Pokemon kau ingat? Hmm? Move Pokemon. Ya, Pokemon ni kan. Pokemon daun kan? Pokemon daun. Tanah. Daun. Dia sebab dia ada sakit. Pakai Taranita pun boleh. Yang dark. Pakai Taranita dark pun. Eh, Raidon ni? Raidon, Raidon tak boleh. Sebab dia water. Saiter, Saiter Scizor boleh. Kira kau kena slide cepat-cepat. Lepas tu tekan rejoin battle. Okay, 3 2 1. Kosong. Okay, slide cepat-cepat. Tekan rejoin battle. Halo. Patut 180 jadi 179. Kalau aku biar biasa mungkin jadi 175, 174 yang tu. Okay, apa moveset dia? Ni power gem. Apa itu pam? Power gem. Power gem batu. Buat apa pakai Gengar jumpa tengok berapa banyak nyawa dia dah, dia dah apa, dia dah mati kan. Oh. Ya, aku kena sampai kuning 100. Atau ataupun paling kurang 90. Hello. Dah keluar ya. Ha. Kedai ni kat, ada kedai makan tu. Bukan kat ringgit. Dengan kawan. Ada. Syawah. TM. Alamak. Eh, dah patut lagi X siap. Apa dia dapat apa tu? Ni dah agak 2 HP rate siap. Oh, 3 sekarang... kali 3 kali catch apa, catch HP. Aduh.